Okey, baiklah. Sekarang ni saya berada di salah sebuah kedai gunting rambut yang terletak di Bandar Baru Ampang. Dan tujuan utama saya datang ke sini adalah untuk melihat sendiri bagaimana SOP dijalankan kepada pelanggan-pelanggan yang datang untuk mendapatkan servis mengunting rambut. Jom. Terima kasih. Sejak kerajaan memperkenalkan Perintah Kawalan Pergerakan pada 18 Mac yang lalu, banyak perniagaan seperti servis mengunting rambut terpaksa dihentikan operasi bagi membendung wabak COVID-19 daripada terus merebak. Setelah hampir 3 bulan PKP dan PKPB dilaksanakan, jumlah kes positif berjaya dikurangkan dan akhirnya kerajaan mengumumkan kedai gunting rambut dibenarkan beroperasi semula mengikut SOP yang ketat pada 10 Jun yang lalu. Waktu tu saya macam saya tak percaya tau. Lepas yang dia bagi kebenaran tu, kita on the spot boleh berniaga. Saya tengok pun waktu tu pun saya nak bagi tengok betul-betul sama ada dia clear atau tidak. Lepas seminggu tu keadaan pun masih tak berapa cantik kan. Kes-kes tu makin ada kan. Tapi selepas sebulan daripada PKPP ni baru saya betul-betul ni buka. Perniagaan servis mengunting rambut ini dilihat berisiko kerana ruang kedai yang tertutup serta sukar untuk melakukan penjarakan sosial ketika aktiviti mengunting rambut dijalankan. Oleh itu, langkah-langkah mencegah harus dilakukan bagi memastikan keselamatan pekerja dan pelanggan dengan memakai plastik pelindung, sarung tangan serta pelindung muka atau face shield. Untuk bab pelanggan tu sebelum dia daripada luar tu kita dah sanitize dia punya tangan kan. Kita dah sentuh-sentuh kita punya ni, kita dah sanitize dengan dia punya tangan semua, dia dah duduk. Lepas kita macam biasalah pakai dia punya plastik kita pakai buang tu kan. Barbershop ni dia kadang biasa gunting 40 minit kan. So kalau boleh kita cuba sejauh mana yang boleh cepat lah. Okay, baiklah, daripada PKP kini ditukar kepada PKPP dan sekarang ini banyak perniagaan-perniagaan dah boleh beroperasi semula. Jadi kepada anda di rumah, kalau ada yang ada rambut panjang tu, bolehlah datang gunting rambut di kedai. Tapi kena ingat, kena sentiasa menjaga jarak, memakai hand sanitizer dan memakai penutup muka. Terima kasih.